sukaraf kiptiti paralizina gudu mal gochu nande sure ademu untante akam tiriftire Enyu makan kesani? Antai. Antai. Demun dan desani. Tahun dan desani. Tahun dan tahun. Kau dan desani. Wahun tu tiket sih. Hidama. Hidama. Jia mereka faham tani? Jia tor bafada. Amma ganang karat awak ayun. Amin. Akta fa itegal tu namanta. Nana mana kawak ayu sio jinjiru bayen arki. Bayen nama nano. Gufta Yesus kalian nisifatam. Amin. Hatikung abana makes sahabatu. Amin. Ya wak ilman nama entala nama. Dibdena kafte. Amin. Bayolin yawak nafum marra fayyani. Bayolin dua gerajri nyatru fani. Amin. Kranchi gatani. Yawak ya guftama cha gifiti sukkar ichaibi rafayyani. Amin. Arrasin karatna. Amin. Hadakana beragyesin dat abdu. Amin. Kunnon amma kunu hata ufi. Amin. Kaban nuftek aban indebin. Amin. Ulfinamak akib jadi amma kesat araki. Amin. Jabinin anna shetta galu. Amin. Nda ma itini mafsis kras. Amen. Urkufi. Amen. Ras sochos. Amen. Afurikul kullu altorba afura ahaba afattu ke samfuda. Amen. Of dande sinanjade. Amen. Afura gudda basise. Tokko. Lama. Sadi. Afur. Shan. Ja. Elasaduma. Lama fadil kubakanan ini damin. Amin. Igni Yesus sekejap tahu jatuh. Amin. Umni Yesus agus sekejap tahu jatuh. Amin. Nagar gat ujarat. Amin. Jiru ketis jerenya ketis sedebisera. Amin. Maka Yesus ini amin. Amin. Nurada kau.